Lepas 10, Muzik-Muzik 35. 10 yang benar, Flow 88. 9 panggung, Apek Tajuddin. 8 hati, Helu Saini. 7 Helo, Ismail Izzani dan Andy Bernardi. 6 Aku Kau dan Muzik, Hakim dan Stacy. 5 Sembah, Naim Daniel dan Man Kidal. 4 Semalam, Aina Abdul. 3 Canggung, Mani Hasrita. 2 Gunda, Ernie Zakri. Dan juara, 7 Nasihat, Datuk Sri Siti Nohaliza, Kimi Kimo dan Lukas Sikta.